Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati pensyarah-pensyarah penilai barisan pensyarah serta siswa guru semester 8 yang dikasihi sekalian. Insya-Allah pada hari ini saya akan membentangkan kajian saya yang bertajuk Aplikasi e learning meningkatkan kefahaman dan minat murid tahun 4 bagi topik gerak balas terhadap rangsangan. Sebelum itu, nama saya ialah Ahmad Fidaus bin Muhammad Pakri dan pensyarah kajian saya ialah Encik Mansur bin Abdul Rahman. Kita terus kepada kandungan yang pertama pengenalan, yang kedua fokus kajian, yang ketiga objektif dan soalan kajian, yang keempat peserta kajian, yang kelima pelaksanaan kajian yang keenam dapatan kajian yang ketujuh refleksi dan yang terakhir cadangan tindakan susulan Pengenalan bagi kajian saya ringkasnya standard kurikulum sains sekolah rendah bertujuan untuk menyemai minat murid terhadap sains dan teknologi serta mengembangkan kreativiti murid melalui pengalaman dan penyiasatan bagi menguasai ilmu sains kemahiran serta sikap saintifik dan nilai murni. Sumber daripada bahagian pembangunan kurikulum BPK pada tahun 2012. Isu dan penyataan masalah. Ada tiga isu dan penyataan masalah bagi kajian saya. Isu yang pertama ialah murid keliru membezakan antara diri, rangsangan dan gerak balas. Yang kedua, murid sukar mengingati fakta dan mengalami masalah bagi kemahiran proses sains dan yang ketiga, murid tidak berminat dengan sesi PDBC. Seterusnya ialah fokus kajian. Terdapat empat fokus kajian yang telah saya kaji pada peringkat ini. Iaitu yang pertama, berdasarkan pemerhatian semasa praktikum FASA 2 di SK Bukit Top Bank, Terengganu. Yang kedua, fokus kajiannya ialah standard kandungan 3.3 iaitu manusia bergerak balas terhadap rangsangan. Standard pembelajarannya yang pula ialah 3.31 menyatakan manusia bergerak balas apabila organ deria menerima rangsangan. Fokus kajian yang ketiga, penggunaan bahan bantu belajar yang menepati keperluan kecerdasan pelbagai murid. Fokusnya iaitu meningkatkan kefahaman minat dan pencapaian murid. Fokus kajian yang keempat, murid tidak berminat keliru dan tidak dapat membezakan konsep deria, rangsangan dan gerak balas. Berikut merupakan keputusan ujian bagi murid dalam topik gerak balas terhadap rangsangan. Yang ini saya ambil daripada data awal ketika PDPC yang berlangsung ketika praktikum fasa 2. Refleksi tersebut menyatakan bahawa 39% murid gagal mencapai objektif pembelajaran. Maka berlakulah ketidaknormalan konsep graf taburan normal sebanyak 25% ataupun lebih, melebihi 25%. Ini merupakan contoh lembaran kerja murid yang telah dihasilkan pada sesi PDPC yang berlangsung ketika praktikum fasa 2. Yang ini saya ambil yang dapat markah yang rendah iaitu 3 per 10, 4 per 10 dan 5 10. Okay, next ialah objektif dan soalan kajian. Terdapat dua objektif uh, kajian ini. Objektif yang pertama, membantu murid meningkatkan kefahaman mereka bagi topik gerak balas terhadap rangsangan melalui aplikasi e-fun learning. Objektif yang kedua, membantu meningkatkan minat murid bagi topik gerak balas terhadap rangsangan melalui aplikasi e-fun learning. Soalan kajian pula, terdapat dua. Yang pertama Bagaimanakah aplikasi e learning dapat membantu murid meningkatkan kefahaman murid Bagi topik gerak balas terhadap rangsangan Bagi soalan yang kedua, bagaimanakah aplikasi e learning dapat meningkatkan minat Murid bagi topik gerak balas terhadap rangsangan Seterusnya ialah metodologi kajian Metodologi kajian terdapat tiga uh, aspek utama yang pertama iaitu sasaran kajian. Tiga orang peserta kajian dari tahun 4 Fidaus SK Bukit Tok Bank telah dipilih. Bagi instrumen kajian, terdapat tiga instrumen kajian yang utama iaitu pemerhatian, analisis dokumen dan temubuan. Jadi ketiga-tiga ini saya gunakan dalam kajian saya ini. Bagi reka bentuk kajian, kajian ini mengambil uh, model penyelidikan tindakan kemis dan Target pada tahun 1988. Model ini mempunyai empat aspek utama iaitu mereflect, merancang, bertindak dan memahati. Mereflect merupakan aspek pertama yang dinilai sebelum berlakunya perancangan, tindakan dan memahati. Next ialah peserta kajian. Di sini ialah markah lembaran kerja ulasan serta dipilih atau tidak sebagai peserta kajian nama yang tunjukkan di sini ialah bukan nama yang sebenar okey bagi peserta kajian yang pertama markah lembaran kerja sebanyak 2/10 sahaja markah ujian diagnostik dia mendapat 31% ulasannya ialah sangat fokus tetapi pasif dan pemalu bagi peserta kajian yang kedua maka lembaran kerja mendapat 2 per 10, maka ujian diagnostik mendapat 19%. Ulasannya ialah kerak termenung bermain dengan alat sekeliling dan aktif. Bagi peserta kajian yang ketiga, maka lembaran kerja mendapat 1 per 10, maka ujian diagnostik dia mendapat 19%. Ulasannya ialah kerak menggaru kepala, tanda keliru, sangat aktif dan suka membuat bising. Maka dia dipilih sebagai peserta kajian. Peserta kajian. Tiga orang murid tahun empat Fidaus dipilih sebagai peserta kajian. Peserta kajian dikenali sebagai PK1, PK2 dan PK3. PK itu merujuk kepada singkatan bagi peserta kajian. Bagaimana pemilihan peserta kajian dilakukan? Yang pertama, pemerhatian tingkah laku. Yang kedua, analisis dokumen lembaran kerja dan ujian diagnostik. Yang ketiga, temubual dan pemerhatian. Dan yang keempat, perbincangan bersama guru kelas dan guru mata pelajaran sains tahun 4. Tahun 4 Fidaus. Di sini saya lampirkan temubual bersama guru kelas dan guru mata pelajaran sains 4 Fidaus. Pelaksanaan kajian. Pelaksanaan kajian ini merujuk kepada model tindakan Kemis dan MacTaggert 1988 yang pertama melalui mereflect analisis data awal yang dikumpul melalui tiga kaedah iaitu pemerhatian analisis dokumen data membuat yang kedua merancang merancang berdasarkan Rajah Ishikawa menggabungkan elemen infografik video dan kuis merujuk teori kecerdasan pelbagai dan aspek tak kognitif murid yang ketiga bertindak Tindak melaksanakan kajian terhadap peserta kajian Dan yang terakhir memahati Memahati keberkesanan intervensi melalui triangulasi Tiga keedah pengumpulan data yang sama Seterusnya iaitu Pemahatian berstruktur Di sini ialah antara Pemahatian yang diambil pada awal analisis ini berlaku Kesemua murid iaitu seramai 26 orang murid terlibat dalam pemerhatian bersuktor ini. Kod M1 tidak berminat dengan BBM, kekerapan sebanyak 5. Kod 2, M2 tidak mengingati fakta dan mengalami masalah bagi kemahiran dalam sains. Kekerapannya adalah 5 orang murid. M3 berasa bosan dalam sesi PDPC kekerapan seramai 4 orang murid. M4 keliru dengan deria organ, dari gerak balas dan rangsangan, kekerapan ialah empat Kod M5 tidak memberikan tumpuan semasa PDPC, kekerapannya ialah tiga Kod M6 aktif dalam soal jawab, kekerapannya dua Kod M7 tidak mengikut arahan guru, kekerapannya sebanyak dua Dan yang terakhir, Kod M8 aktif dalam aktiviti PDPC Kekerapannya ialah satu Di sini saya lampirkan juga carta Pareto 80 20 dan diagram Ishikawa. Carta ini penting bagi menilai bagaimana pelaksanaan itu perlu berlaku dan apa sebab itu kita perlu laksanakan untuk meningkatkan minat serta kefahaman murid bagi topik gerak balas terhadap rangsangan. Jadi 80 masalah utama ialah tercatat M1 tidak minat, M2 masalah bagi kemahiran dalam sains, M3 berasa buasan dan M4 keliru. Jadi empat-empat empat aspek ini telah terpilih mengapa kajian ini dilaksanakan. Empat-empat empat aspek tersebut telah dinyatakan di dalam diagram Ishikawa ini. Jadi selebihnya iaitu sebanyak 20 diabaikan mengikut carta pareto 80 20 iaitu 80 uh, sebab 80% sebab kita ambil dan 20% kita abaikan saja bagi melakukan satu kajian next ialah pelaksanaan intervensi semasa pelaksanaan intervensi berlaku yang pertama ialah melakukan kelas rawatan menggunakan google meet berikut merupakan kelas daripada Google Meet yang telah dilakukan pada tindakan satu iaitu ketika sesi merawat sebelum menggunakan aplikasi e learning. Proses yang kedua ialah fikir diperkenalkan dengan aplikasi e learning. Mula-mula saya mengenakan mereka melalui link di WhatsApp di mana link itu saya telah menerangkan tentang bagaimana menggunakan aplikasi ini, kandungan-kandungan serta manual Bagaimana untuk uh, mentafsir maklumat serta mencari sebarang infografik berkaitan pembelajaran tajuk gerak balas terhadap rangsangan. Dan yang terakhir ialah hasil kerja peserta kajian melalui aplikasi Irfan e Learning. Di sini saya lampirkan juga sedikit soalan yang telah dijawab dengan murid. Dijawab dengan baik ketika akhir sesi tindakan dua dilaksanakan iaitu menggunakan aplikasi e learning. Seterusnya ialah dapatan kajian. Soalan yang telah nyatakan bagi soalan pertama, bagaimanakah aplikasi e learning dapat membantu murid meningkatkan kefahaman murid bagi topik gerak balas terhadap rangsangan? pemerhatian tingkah laku PK dapat mengenal pasti dan mengelaskan deria rangsangan dan gerak balas dengan baik riak muka PK yakin dan gembira ketika sesi PDBC poin kedua iaitu analisis dokumen PK berupaya menjawab soalan yang diberikan dengan tepat pencapaian ujian pasca lebih baik berbanding ujian pra ini merupakan perbandingan markah ujian pra dan ujian pasca di mana kita dapat lihat bagi ujian pasca PK1, PK2 dan PK3 mendapat markah dan peningkatan yang ketara berbanding dengan ujian pra pada tindakan 1 di mana PK1 mendapat kenaikan sebanyak 50%, PK2 mendapat 72% dan PK3 mendapat kenaikan sebanyak 42%. Bagi soalan yang kedua, Bagaimanakah aplikasi e-fun learning dapat meningkatkan minat murid bagi topik gerak balas terhadap rangsangan? Bagi poin yang pertama, pemerhatian tingkah laku. PK memahami konsep deria, rangsangan dan gerak balas. Seronok ketika belajar topik gerak balas terhadap rangsangan. Poin kedua, analisis dokumen. Murid dapat menjawab soalan ujian tanpa bantuan buku. Yang di mana sebelum ini ketika sesi PDPC yang secara bersemuka mulai selalu menggunakan buku ketika menjawab soalan ujian maupun kuis. Tapi selepas sesi intervensi ini, murid dapat menyesuaikan keadaan dengan topik pengetahuannya lebih bertambah dan kefahaman meningkat. Jadi mereka tidak perlu menggunakan sebarang buku tetapi pencapaiannya ialah positif iaitu baik. Dan yang terakhir temubuan murid berasa gembira selepas sesi PDPC. Ini merupakan dapatan pematian berstruktur selepas tindakan satu dan tindakan dua dilaksanakan iaitu mengandungi kemahiran mentafsir maklumat, kemahiran meramal, kemahiran membuat inference, disiplin peserta kajian serta markah ujian. Ujian itu iaitu ujian pra dan ujian pasca. Bagi tindakan satu ujian pra dan tindakan dua ujian pasca. Di mana murid dapat meningkatkan lagi pencapaian mereka pada tindakan dua dengan sangat ketara di mana kita dapat lihat contoh PK satu bagi kemahiran tafsir maklumat umat pada tindakan satu dia dapat hanya dua iaitu pada tahap yang lemah tetapi pada tindakan dua kemahiran tafsir maklumat dia pada tahap empat iaitu cemerlang. Ini menunjukkan perubahan yang sangat baik bagi penggunaan aplikasi ini, begitu juga dengan perkara-perkara uh, yang lain, aspek-aspek lain seperti kemahiran merama, kemahiran membuat inference, disiplin serta kajian, semuanya meningkat di, di tindakan dua berbanding dengan tindakan satu. Contoh respon temubuan murid. Soalan yang pertama, adakah kamu berminat untuk belajar dengan menggunakan aplikasi e-file learning? Itu merupakan contoh soalan. Bagi PK1 dia jawab, kaki saya nak buka lagi aplikasi ni cikgu. Sambil tersenyum. PK2 dia jawab, suka cikgu. Bijak sangat. PK3 dia jawab, ya cikgu suka sangat sebab dia mudah nak faham. Jadi reaksi pada temubuat ini menunjukkan bahawa penggunaan aplikasi e-fun learning ini meningkatkan, meningkatkan minat murid dalam mempelajari tajuk gerak balas terhadap rangsangan. Seterusnya ialah refleksi. Bagi refleksi ini terdapat empat aspek yang ditekankan. Yang pertama kekuatan. Aplikasi e Learning memenuhi keperluan kepelbagaian kecerdasan murid. Di mana kita dapat lihat aplikasi ini mempunyai pelbagai elemen seperti video, infografik dan kuis. Kesemua elemen itu diletakkan pada satu alat tindakan yang sama. Ini dapat memenuhi keperluan kepelbagaian kecerdasan murid. Aspek yang kedua iaitu kelemahan, murid agak mungkin ag agak sukar dia dilaksanakan jika terdapat masalah talian internet. Jadi jika terdapat masalah talian internet, talian internet lemah. Aplikasi ini ataupun kaedah pembelajaran menggunakan aplikasi e-learning tidak dapat dilaksanakan dengan baik murid tidak dapat untuk akses kerana tiada data internet kerana aplikasi ini yang memerlukan line internet untuk diakses. Yang ketiga, peluang. Murid mempunyai minat yang tinggi meneroka alat intervensi. Jadi, melalui kaedah menggunakan uh, aplikasi e-file learning ini, murid dapat uh, memupuk atau meningkatkan lagi kefahaman mereka serta minat terhadap topik ini. Mungkin topik-topik uh, lain pun boleh ditingkatkan lagi kefahaman serta minat jika menggunakan medium e-fun learning sebagai contoh untuk digunakan pada pada topik-topik yang lain. Yang keempat, ancaman. Alat intervensi yang dihasilkan sukar untuk dipasarkan. Hal ini mungkin jelas dapat dilihat kerana advokasi e ini ni menggunakan medium atau idea yang asal daripada Instagram. Jadi ia mungkin sukar dipasarkan kerana telah mengambil alih idea yang lain yang tidak lagi komersial jika dipasarkan untuk inovasi pembelajaran, inovasi pertandingan inovasi dan sebagainya. Yang terakhir ialah cadangan tindakan susulan. Bagi menambah baik lagi aplikasi ini, untuk meningkatkan lagi tahap kefahaman serta minat murid mungkin pada kadar 100%. Yang pertama, menambah permainan atau video games yang menarik. Okey, selain daripada um, infografik, video penerangan serta kuis mungkin boleh menambah lagi permainan atau games bagi menarik minat murid yang lebih mendalam terhadap topik ini ataupun melalui games ini juga mampu meningkatkan daya fikir murid supaya berfikir lebih jauh terutamanya dalam bidang pendidikan kini yang menekankan aspek kebat iaitu kemahiran berfikir aras tinggi yang kedua memperbaiki kuis atau soalan agar dapat disemak secara automatik iaitu auto grading kita dapat lihat di dalam aplikasi e-file learning ini terdapat soalan-soalan yang perlu dijawab secara manual oleh murid iaitu mereka menjawab tetapi tiada auto grading ataupun uh, untuk menanda markah murid tersebut perlu dilakukan oleh guru sendiri ataupun, ataupun pengkaji secara manual tetapi ada juga sedikit sebanyak soalan yang ada auto grading ni tapi sebaiknya perlu diberikan secara auto grading bagi soalan-soalan murid ini secara keseluruhannya itu lebih baik e oleh itu ini merupakan salah satu cadangan tindakan susulan yang dia akan dilakukan pada masa akan datang bagi memperbaiki lagi aplikasi inflearn ini ke tahap yang paling tinggi Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Aplikasi Irfan Learning meningkatkan kefahaman murid tahun 4 bagi topik gerak balas terhadap rangsangan.